Ya, terima kasih Zaira. Perubahan konsep projek delivery partner PDP kepada kontrak konvensional selepas peralihan kerajaan persekutuan pada tahun 2018 mengakibatkan tempoh pelaksanaan lebuh raya Borneo dipanjangkan kepada satu tahun untuk tujuan penyesuaian dan perubahan kontrak. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadila Yusof berkata, walau bagaimanapun pemasalah termasuk keadaan pandemik COVID-19 melanda telah jejaskan kerja-kerja di lapangan akibat perintah kawalan pergerakan, ketiadaan tenaga buruh serta kesukaran mendapatkan bekalan bahan binaan. Datuk Seri Fadilah memberitahu perbincangan akan diadakan esok dengan semua pihak kontraktor di Miri bagi mencari jalan penyelesaian agar projek yang bertujuan kepentingan rakyat dan ekonomi negeri Sarawak itu dapat disiapkan mengikut jadual. Datuk Seri Fadilah menyatakan perkara tersebut semasa lawatan ke tapak projek jenjambat persimpangan Bintulu dan simpang nyabau di Bintulu. Beliau dalam pada itu turut yakin pihak kontraktor yang terlibat dalam setiap pakej kerja-kerja pembinaan lebuh raya itu akan menyiapkan projek tersebut yang dijangka siap selewat-lewatnya pada awal 2023. Projek bernilai 16 bilion ringgit telah hampir 70% siap dengan dua pakej iaitu simpang Nyabau Bakun dan Teluk Melano. Datu Sri Fadilah turut menyeru agar anak-anak Sarawak yang mempunyai pengalaman dalam kerja-kerja pembinaan mengambil peluang berkhidmat dengan pihak kontraktor LPB. Sebanyak 23 kawasan rukun tetangga KRT di bahagian Bintulu menerima sumbangan bakul perpaduan RT Cares daripada Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional bahagian Bintulu bagi membantu penduduk terjejas terutama ketika pandemik COVID-19. Program hashtag Kita Bersama RT Cares tersebut disempurnakan oleh Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zul Pilip yang diadakan di Dewan Muktamar Kampung Jabai Bintulu. Datuk Talib yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Dun Jepak menyeru agar semua rakyat bekerjasama dan bersatu hati dalam usaha membantu kerajaan memutuskan rantaian COVID-19 ketika ini. Jelasnya, tanpa kerjasama seumpama itu, ia akan menyumbang kepada peningkatan kes, terutama mereka yang tidak patuh kepada prosedur operasi standar. Mengenai program itu, Datuk Talim memberitahu perpaduan penting dalam kalangan rakyat pelbagai kaum di negeri ini bagi melahirkan semangat patriotisme. Sifat perpaduan ingin bersatu padu ialah sifat patriotik. Kalau kita mahu bangun, kita harus dan terus mendukung cita-cita perpaduan ini di dalam budaya kita dari itu rakyat mahu perpaduan Sementara itu, rata-rata penerima menzahirkan penghargaan yang sedikit sebanyak dapat mengurangkan beban penduduk yang terjejas ya sebenarnya memang inisiatif uh, ini amat uh, baik uh, kerana sekurang-kurangnya dapat uh, membantu penduduk uh, kampung baru darat lah, khususnya lah uh, dari segi uh, makanan uh, harian mereka jadi dengan bakul uh, bakul makanan uh, dapat juga sidanya apa menikmati apa menikmati uh, uh, sumbangan daripada KSTI uh, kami bagi pengusir KRT kampung penam muslim mengucap banyak-banyak terima kasih kepada Jabatan Perpaduan dengan adanya sumbangan bakul makanan itu dapat meringan lagi beban untuk KRT arti kuasa kami orang lah. Dan terima kasih juga dengan YB, dato kenanya pun ada menyumbang sedikitlah untuk program kami hari itu lah. Sebanyak 460 bakul makanan tersebut akan diagihkan kepada 23 buah KRT di Bintulu. Warga tentera darat serta ahli kariah Masjid Salahuddin Al-Ayubi Kempen Risen Kuching menzahirkan penghargaan atas sumbangan dan keprihatinan kerajaan Sarawak untuk membangun serta menambah baik pengurusan masjid tersebut. Divisyen Pertama Infanteri menerusi satu kenyataan media memaklumkan majlis ringkas penyerahan sumbangan tersebut disampaikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tonopeng di Masjid Salahuddin Al-Ayubi Kempen Risen Kuching semalam. Sumbangan cek berjumlah RM231,411 itu diserahkan kepada Panglima Satu Division Major General Datuk Zulkafri Mustafa yang juga merangkap penaung Masjid Salahuddin Al-Ayubi Kempen Risen. Turut hadir adalah Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Datuk Marzuki Muhammad dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki. Baik saudara seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 13 Ogos. Saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan Zehra.